Assalamualaikum so guys, selamat datang ke SRTV. Jadi ini adalah video pertama selepas berakhirnya saingan Liga Super dan aku terlebih awal I ingin memohon maaf kepada anda kerana aku mulakan uh, perkongsian awal aku ni dengan berita yang kurang mengembirakan, yang agak sedih di mana ini adalah merupakan salah satu bilang orang mismanagement dan ketidakadilan cara mengawal situasi lebih kurang macam tu again sebelum aku pergi jauh terlebih dulu aku ingin mengatakan aku tidak mempunyai kaitan dengan Sabah FC aku tidak mempunyai kaitan dengan apa-apa di dalam Sabah FC so ini adalah stand alone daripada aku saja pendirian aku sendiri saja dan disclaimer juga apa yang bakal aku kongsikan pada kamu adalah pendapat aku saja tidak semestinya betul tapi ini adalah macam bila orang hasil daripada kumpulan data-data yang aku tengok di social media daripada um, perkongsian komen-komen anda juga so aku membuat kesimpulan aku sendirilah so lebih kurang macam tu so tajuk yang aku ingin share dengan kamu actually banyak lagi ya tapi aku memilih tajuk daripada majority.com ni uh, tajuk yang memberi nama ramai anggap isu tunggakan gaji punca YouTube Sabah FC berubah nama dan ini dikeluarkan pada 21 Disember 2023 actually isu ni Uh, cukup lama lagi sebelum itulah. So akhirnya berita ini sampai ke Majority.com.my... di mana kita akan sentuh mengenai YouTube Sabah FC di mana salah satu YouTube uh, kira YouTube channel kegemaran aku juga lah. Aku pun selalu singgah ke sini juga untuk melihat apa yang dikongsikan oleh mereka dan YouTube ni juga mempunyai subscriber hampir 30k jumlah viewers yang cukup tinggi juga. So ianya telah ditukar nama daripada Sabah FC ke buy saja dan juga logo Sabah FC tidak dipaparkan. So inilah uh, ini merupakan salah satu kejutan awal untuk aku dan juga peminat, -peminat Sabah FC especially dan bagi aku ini juga boleh dikatakan salah satu uh, petanda awal lah tentang apa yang bakal berlaku di Sabah FC. So isu yang terjadi ini adalah tunggakan gaji yang belum dilunaskan kepada individu-individu yang bekerja, yang bertugas di bahagian sosial media Sabah FC ini, dan aku difahamkan uh, kebanyakan mereka sudah mengangkat kaki dan meninggalkan sendiri uh, Sabah FC daripada menjalankan dirang punya tanggungjawab untuk meneruskan perkongsian di sosial media Sabah FC ini. So agak mengecewakanlah untuk aku, kerana bagi aku, again, aku sudah buat video ini lebih awal lah. Uh, so ini adalah follow up daripada video tersebut di mana aku mengatakan memang ada kerunduman dari segi kualiti dan juga kecepatan untuk mengeluarkan info-info terbaru dan perkongsian terbaru untuk Sabah FC dan memang terjawab sudahlah so ini adalah isu dia kenapa benda tersebut terjadi pasal 4 bulan tu guys Wih. lama tu so kalau sudah benda ni berlaku selama 4 bulan kalau akulah selaku pekerja of course aku akan tanya bagi management kenapa tidak ada sebarang feedback ataupun kata putus mengenai status gaji terkini mereka. So, menunjukkan di sini again kerapuhan manajemen terbaru Sabah FC. Aku tak tahu apa yang dirancangkan oleh mereka setakat ni. Mungkin ada dalam perancangan mereka, tapi kelemahan dan kerapuhan yang aku sebutkan di sini adalah kebiasaannya akan dikeluarkan statement secara public ataupun secara direct untuk individu, -individu yang terlibat yang mengatakan, okay guys, begini." Contoh lah contoh. Okay guys begini. Sekarang kita ada masalah kewangan. Aku tahu kami belum bayar kamu gaji 4 bulan. So begini solution dia. Aku bagi, bagi kami masa lagi lah. Okay mungkin uh, sebulan lagi ke. So kami akan cuba membuat pembayaran yang setimpal. Daripada 4 bulan tersebut. Uh, lebih kurang macam tu. Contoh lah, contoh begitu. Tapi tidak ada sebarang public statement yang dikeluarkan oleh management terbaru Sabah FC. Maksud aku management terbaru ni bukan Mos Marzuki ya. Bos Marzuki sudah tiada. Management terbaru ni kamu tahulah siapa. Lepas tu uh, bukan saja kepada publik, malahan kepada individu yang terlibat tersebut. Kerana kalau kalau individu yang terlibat tersebut diberikan makluman awal tentang status terkini kewangan klub dan apa perancangan mereka untuk cara membayar gaji, aku rasa isu ni akan keluar. So at least mereka mendapat gambaran tentang usaha mereka untuk cuba menyelesaikan isu gaji individu-individu tersebut. Ah, tapi daripada pembacaan aku, daripada statement yang dikongsikan tidak ada sebarang orang pencerahan yang lebih dalam lah untuk memberitahu mereka tentang masalah gaji mereka ni so lebih kurang macam tu again ini adalah merupakan satu benda yang cukup mengecewakan aku kerana aku sentuh di video sebelum ni kepentingan social media untuk mempromosikan branding dan juga membesarkan lagi fan base klub tersebut uh, telah terefek lah, telah terbantut daripada situasi ini dan sedikit sebanyak mencalar lah credibility dan nama baik klub kita. Kita kena faham satu benda uh, sekarang ni bukannya zaman zaman surat kabar guys, zaman zaman surat kabar sebarang informasi itu lambat diterima. Sekarang ni adalah zaman teknologi. Bila-bila saja orang boleh uh, luahkan perasaan mereka di mana-mana sosial media sekalipun dan benda itu boleh tersebar dengan cepat. Aku ada sempat bercerita dengan beberapa individu yang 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 terlibat lah dalam mas, dalam masalah ni dan memang kesian lah orang pasal kelangsungan hidup perlu diteruskan walaupun memang jiwa tu kepada club. Tapi again... 4 bulan... Tidak dibayar gaji... Imagine... Macam mana kita kalau 4 bulan tak dibayar gaji... So aku tak salahkan mereka... Untuk... Um, buat apa-apa yang mereka... Lakukan ni lah... Kerana... Mereka pun mempunyai hak mereka sendiri juga... Untuk menyatakan... Uh, ketidakpuas hatian... Mereka... So lebih kurang macam tu... Untuk manajemen Sabah FC yang terbaru... Again aku bukanlah nama yang besar... Di... Kanca... Arena Sukan ni... Tapi aku mengharapkan tolong tengok mereka ni dengan sebaik-baiknya. Kalau sekalipun hikmat mereka tidak diperlukan, at least lunaskan apa yang dijanjikan kepada mereka. Dan yang paling penting sekali ialah jaga baik nama besar pasukan ataupun branding klub Sabah FC ni. Pasal bagi aku, this is the only entertainment untuk aku. Untuk aku menghiburkan diri aku. Pasal aku minat bola. Aku Orang Sabah Pasukan mana yang aku minat Sabah FC of course aku minat Walaupun aku minat juga pasukan-pasukan lain Tapi Sabah FC adalah jiwa aku uh, So kalau ini Dirosakkan Dengan apa yang telah diplan pada dua musim sebelum ni Kamu tengok dua musim sebelum ni Banyak benda-benda menarik yang dikongsikan kepada mereka Pembinaan stadium Pengambilan pemain-pemain Walaupun macam Benda tu agak mustahil untuk dilakukan Tapi Nampak dia orang punya vision untuk klub tu macam mana. So kita pun yakin. Dengan orang-orang yang berada dalam klub tersebut. Tanpa ada apa-apa isu. Isu ni keluar sebaik saja. Uh, pertukaran. Management pengambil alihan. Daripada. Aku boleh katakan bos Marzuki. Dan juga kepada management baru ni. Terus semua isu-isu ni keluar. Ya aku akan menjadi salah seorang yang kecewa jugalah. Sekiranya. Uh, nama Sabah FC ini tidak dikendalikan dengan sebaik-baiknya dan tidak dikendalikan dengan oleh orang yang sepatutnya yang mempunyai passion terhadap bola sepak dan especially Sabah FC ini. Walaupun aku mengatakan ini terlalu awal untuk aku katakan pasal baru uh, kalau sudah 4 bulan, so lebih kurang 4 bulan lah mereka berada di Sabah FC, mungkin terlalu awal untuk kita judge dia orang punya kemampuan untuk mengendalikan Sabah FC ni. Tapi walaupun isu terbaru yang keluar ni again seolah-olah memberi gambaran awal tentang apa yang bakal berlaku di Sabah FC. Dan aku mengharapkan bukan itu yang terjadi dan aku mengharapkan yang manajemen baru mampu untuk menyambung apa yang telah kita miliki selama dua dua musim ni dan menjadi lebih hebat daripada apa yang dua musim ni. So itu harapan aku untuk Sabah FC yang akan datang lah. Jadi itulah guys perkongsian awal aku. Sekali lagi aku minta maaf dengan perkongsian yang kurang menyenangkan ni. So aku jemput kamu untuk meletakkan komen di ruang komentar di bawah mengenai perkongsian aku tentang video ni. Dan of course banyak lagi aku akan keluarkan lah seperti pemindahan pemain, pasal baju bola Sabah FC apa semua. Dan itu aku akan janjikan pada kamu untuk uh, video yang seterusnya. So berjumpa lagi di video yang akan datang guys. Assalamualaikum.